Kematian dalam agama kita difahami keluarnya ruh daripada jasad itu mati. Bukan mati itu penghujung kepada segala-galanya. Tidak. Permulaan kehidupan sebenar itu bermula daripada kematian di dunia. Itu permulaan hidup yang sebenar. Jadi bagi orang-orang tertentu, kematian itu umpama pintu menuju kepada kehidupan yang sebenar. Dan sebahagian orang pun merindui untuk kehidupan itu. Qala Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, di saat beliau menjadi khalifah, keluar malam itu sudah dia bermimpi Nabi SAW yang memberikan isyarat bahwasanya kedatangannya kepada Nabi sudah dekat. Beliau ketika keluar daripada rumahnya untuk sholat subuh pegang janggutnya macam ni. Dia kata, mana orang tu yang Nabi kata kepada aku kalau dia akan pukul aku daripada kepalanya sini dan darah itu akan membasahi kepada janggutnya. Yakni ditunggu. Nabi pernah bersabda kepada Sayyidina Ali, ya Ali, orang paling celaka di dunia ini ada dua. Yang pertama, orang yang menyembelih unta Nabi Saleh. Yang kedua, orang yang memukul atau menetak engkau, dipegang kepalanya oleh Nabi SAW, kepala Sayyidina Ali bin Thalib, bagian kepala sini, dan membasahi darah itu kepada janggutnya. Itu Nabi sudah bersabda pada saat kehidupannya. Ketika Sayyidina Ali menjadi khalifah, katanya mana orang tu? Ditunggu. Maknanya apa? Nak jumpa dengan orang-orang saleh tu. Dengan jumpa dengan Nabi SAW, sampai tibalah waktu beliau ketika ingin mengimamkan solat subuh di masjid di mana, di Kufah. Seorang bernama Abdurrahman bin Muljim yang berada di masjid menyimpan pedangnya di dalam pakaiannya. Ketika beliau sedang salat, ditetak kepalanya dengan pedang yang sudah beracun mengenai kepada tempat yang disentuh oleh Nabi, dan darah itu keluar daripada kepalanya membasahi janggutnya. Kata Sayyidina Ali, jangan kamu lakukan kepada orang itu sehingga kamu tahu nasib aku macam mana. Waktu tidak langsung meninggal Sayyidina Ali, masih sakit ada beberapa hari. Kalau aku sembuh, terpulang pada aku untuk aku buat apa kepada dia, menghukum atau memaafkan. Tapi bila aku meninggal, jatuhkanlah hukuman kepadanya apa yang ada dalam hukum Allah Subhanahu wa ta'ala. Oh, masih bagi ruang, tunggu dulu. Kut sehat akan dimaafkan oleh beliau. Siapa? Orang yang tetak kepalanya. Kita dalam hal ini hanya masalah duit, sikit putus silaturahim. Hanya masalah salah faham, salah cakap, sikit dah bergaduh, bertahun-tahun tak bercakap. Berjiwalah besar dengan memaafkan, karena orang yang memaafkan akan diberikan izzah. Hakadha Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Bilal ibn Rabah katanya ketika nazak, katanya watarabah, alangkah seronoknya aku. Dia nazak, dia seronok. Mana ada orang nazak seronok? Yang sakitnya luar biasa. Bilal mengatakan watarabah, seronok aku, gembira aku. Kalau dalam bahasa Arab itu tarab, itu kegembiraan yang luar biasa. Kalau sampai orang gembira itu sampai lompat-lompat, itu namanya tarab, yakni gembira yang luar biasa. Bila saat nazak dia gembira. Apa sebabnya? Ghadan alqal ahibbah, esok aku jumpa dengan para kekasih, Muhammadan wa hizbah, Muhammad dan teman-temannya. Oh, waktu nazak seronok. Dia tahu apa yang akan didapat daripada balasan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bermula daripada berada di alam barzakhnya. Jadi di antara permintaan yang diminta oleh Nabi Yusuf, wa alhiqni bis salihin, ya Allah berikan kepada aku, kumpulkan aku bersama dengan orang-orang saleh.
Tapi kalau macam mana nak bersama dengan orang soleh di barzakh kalau di dunia tidak bersama dengan mereka? Untuk dapat apa yang kita minta di barzakh, ya di dunia kena buat dulu. Kalau tidak macam mana? Almar'u ma'aman ahab, orang itu akan bersama dengan orang-orang yang ia cintai ketika berada di dunia. Faham dong? Kalau ada orang bertanya kepada Nabi saat Nabi khutbah di Madinah, khutbah, kemudian khutbah Nabi itu di stop. Katanya, Rasulullah, kiamat bila? Sahabat geram, ini Nabi tengah khutbah di stop, dia hanya pembicaraan. Kata Nabi, sambung balik khutbahnya, selesai, mana tadi orang yang bertanya? Dilayan oleh Nabi SAW. Galana ya Rasulullah, kalau apa yang kamu tanyakan? Hari kiamat bila? Kata baginda Rasulullah, apa yang kamu siapkan untuk hari kiamat? Katanya, ya Rasulullah, saya tak banyak amal saya buat, hanya saya ini cinta Allah dan Rasulnya. Kata Nabi, anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Sahabat tadi yang awalnya geram kepada Yahudi itu seronok. Jazakallah khair, terima kasih, engkau punya pasal soalan tu dapat jawaban yang semua mendapatkan faidah daripada jawaban Nabi. Anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Kata Anas, saya cinta Rasulullah, saya cinta Abu Bakar, saya cinta Umar, untuk saya dihimpunkan bersama dengan mereka. Dengan bekal apa? Bekal cinta kepada orang soleh. Wallahi kalau ada amal, kata Anas bin Malik mengatakan, wallahi, katanya, demi Allah, kami tak pernah merasa gembira dengan hadis-hadis Rasulullah seperti mana gembiranya kami dengan hadis anta ma'aman ahbabta. yakni hadis Nabi ini semuanya baik, semuanya luar biasa, tapi yang paling luar biasa, kata Anas, adalah hadis Nabi anta ma'aman ahbabta, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Dengan bekal cinta kepada orang yang saleh akan menyebabkan kebersamaan dengan mereka, walaupun amal orang yang mencintai tadi tidak sama dengan amalnya orang-orang saleh. Tapi cinta yang betul-betul, jangan cinta monyet, cinta yang daripada hati, cinta yang betul-betul ada seronok bersama dengan mereka, ingin mengambil hikmah dan dengan ilmu atau manfaat daripada mereka. Itulah yang akan memberi kesan kepada seseorang bila bersama dengan orang yang saleh. Wallahu ta'ala.